Deh, ada live. Research lagi. Okay kak, yang ni kita start balik lah kak. Kita start balik live kita. Kak ni kita start balik kat live kita. Boleh masuk-masuk dulu live kita. Boleh join dulu live kita. Tadi kita dah end live. Kita dah end live tadi tapi ni kita start balik live. Sebab ada masalah teknikal tadi. Live kita tak ada suara. Jadi kita start baliklah kat live kita. Tak ada view pula-pula. Sekejap, kita dah start baliklah. Sekejap. Okey kak, boleh masuk dulu lah kita. Boleh join lah kita. Tadi live kita tak ada suara. Kita end live. Lepas tu kita live balik semula lah kak. Kita live balik semula sebab tadi tak ada suara. Kak boleh join dulu live kita. Share-share live kita. Share dan like lah. Share dan like live kita. Boleh tag kawan-kawan lah kak untuk masuk balik live kita. Sebab tadi dah ramai view. Dah ramai yang join live. Lepas tu tak ada suara pula. Live kita tak ada suara. Kita end live. Lepas tu live balik semula ni. Kita live balik semula sebab tadi tak ada suara. Kak boleh komen-komen dulu kak. Suara kita clear ke tak clear. Gambar clear ke tak clear. Suara jelas tak, boleh komen-komen dulu. Suara okey ke tak okey. Waalaikumsalam juga kak Khadijah Mulia KT. Live kita okey tak? Line okey tak? Suara jelas ke? Gambar clear ke? Okey, akak Mas Linda kata clear. Okey, kita start lah. Okey, kita start live kita. Kita sambung balik live kita. Sebab tadi tak ada suara. Kita live balik semula lah. Okey, yang ni kita ada rantai tangan lipan. Rantai tangan lipan panjang 18 cm yang ni. Panjang 18 cm, lebar 1 cm. Lebar 1 cm, dia punya pasir dia bahagian tengah. Bahagian tengah berpasir. Bahagian belakang dia plain lah kak. Bahagian belakang dia plain. Yang ini berat dia 8.63, berat 8.63. Harga dia yang ni kak, harga dia yang ni 2683 kak. Harga dia 2683. Panjang 18 cm, lebar 1 cm. Lebar dia 1 cm, panjang 18 cm. Waalaikumsalam juga akak Rohaizah. Terima kasih akak join balik live kita. Sebab tadi kita dah end live. Tadi kita dah end live. Lepas tu kita live balik semula lah. Okey, yang ni rantai tangan lipan ni, dia punya lebar dia 1 cm. Lebar dia 1 cm, panjang 18 cm. Boleh potong tau. Kalau akak pakai 16 cm ke 17 cm, boleh potong. Akak jangan risau. Kita boleh potong. Kalau panjang boleh potong. Yang ni tadi harga dia 2683. 2683 akak. Akak Mas Linda, rantai leher panjang 50 cm ke atas ada. Akak cari desain apa kak? Akak Mas Linda cari desain apa? Kalau panjang 50-52 rasanya ada. Cuma desain tu lah akak cari desain apa. Okay, next kita ada cincin korset. Ni kak, cincin korset, cincin bengkong. Cincin bengkong ni kak. Pakai bengkong dekat jari. Ni kak boleh pakai bengkong dekat jari. Cincin korset yang ni. Okay, ni bahagian belakang dia. Bahagian belakang dia macam ni. Dia betul-betul macam korset lah kak. Ada tali, lepas tu bawah dia ni ada ribbon. Ada krom putih. Cantik ni kak, ada krom putih. Tapi kalau kak tak nak krom putih ni, boleh goldkan lah. Boleh buat full gold. Mana yang mencari design rare. Design rare ni kita ada. Design korset, design bengkong. Ni bahagian tepi dia. Dia tebal tau, bahagian belakang dia tebal. Ada tali korset dia dah siap. Ribbon. Okay, yang ni size 15. Size 15, berat 6.01. Tak boleh resize lah kak. Tak boleh resize ni. Bahagian dalam ni pun penuh tau. Dalam dia penuh yang ni.
Berat 6.01, 6.01, saiz 15. Saiz 15 yang ni harga dia RM1,869. RM1,869 cincin korset yang ni. Cincin korset harga dia RM1,869. Panjang 52 kak eh. Panjang 52 kita ada design bubut. Design bubut ni kita ada panjang 52 cm. Panjang 52 cm, design bubut ataupun ada yang panggil design pintar. Dia design kosong lah. Design kosong, panjang 52 cm, standard saya dewasa. Berat 5.70, harga dia ni akak, harga dia RM1,772. Rantai leher bubut ataupun rantai leher pintar. Dia standard size dewasa lah kak. Standard size dewasa 52 cm yang ni. Akak, okay next akak Dania, boleh review rantai tangan sebelah kendi tu. Rantai tangan sebelah kendi, okay ni. Yang ni rantai tangan fashion. Rantai tangan fashion padu yang ni. Bahagian depan dia macam ni. Ada love, ada bentuk love. Lepas tu ada krom putih. Ada krom putih. Kalau akak tak nak krom putih ni, boleh golkan lah. Dia design fashion lah. Fashion padu. Yang ni bahagian belakang dia. Dia bukan stamping tau. Dia bukannya stamping. Dia lebih sikit. Sebelah lebih sikit. Sebelah suku. Okay, ni bahagian belakang dia. Dia bukan stamping. Dia kalau design fashion, bahagian belakang dia memang macam ni akak. Bahagian belakang dia memang macam ni. Yang ni lebar dia kosong. Lebar dia 0.8. Panjang 18 cm. Yang ni panjang 18 cm, lebar 0.8. Lebar dia 0.8, panjang 18 cm, boleh potong lah. Berat 8.84 yang ni. Harga dia RM2,749. Tadi live tak ada suara, Fi. Harga dia RM2,749. Panjang 18 cm. RM2,749. Boleh potong tau. 16 cm ke kita boleh potong. Ada krom putih. Kalau tak nak krom putih, boleh golkan lah. Okey kak, mana yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas kita RM311 per gram. Harga dah termasuk upah. RM311 per gram. Harga dah termasuk upah kak. Akak Cik Lala nak tanyalah macam mana nak ukur jari untuk cincin dia. Kalau untuk ukur saiz jari tu, akak boleh ambil kertas. Macam ni kan. Akak ambil kertas. Lepas tu akak ukur lilit. Akak ukur lilit jari akak ni. Contoh jari tengah lah, jari tengah. Akak ukur lilit jari akak ni berapa cm. Jangan ketat sangat, jangan longgar sangat lah. Akak ukur berapa cm. Lepas tu akak tandakan. Lepas tu akak ukur dekat pembaris. Akak ukur dekat pembaris. Hai akak. Hai akak. Lepas tu akak ukur dekat pembaris kan. Okey, contoh kalau contoh 5 cm, kalau 5 cm dia saiz 10. Kalau 5 cm nanti akak ukur dekat pembaris, akak ukur panjang kertas ni. Akak ukur panjang kertas ni dekat pembaris, lepas tu akak tengok ni. Nanti akak boleh WhatsApp Amin lah. Amin akan hantar carta saiz ni. Ukur lilit. Contoh kalau akak dia punya panjang tu 5.5 kan. 5.5 cm dekat pembaris. Maksudnya akak saiz 14 lah. Maksudnya akak saiz 14. Ni kita ada carta saiz kita. Cara ukur. Contoh kalau 6 cm. Dekat pembaris akak ukur 6 cm kan. 6 cm ni saiz 18. Saiz 18 yang ni. Nanti akak boleh je WhatsApp Amin. Nanti Amin akan hantar detail cara-cara nak ukur cincin lah. Cara-cara nak tahu saiz cincin. Okay, next kita ada cincin love. Cincin love yang ni. Mana yang dah ada rantai tangan gantung love. Ni kita ada cincin love. Bahagian belakang dia macam ni akak. Ni boleh resize ni. Tak boleh. Resize tak?
Yang ni ada warna rose gold, ada warna chrome. Ni warna gold, dekat tengah dia ni warna rose gold lah. Tengah dia ni, bahagian tengah ni warna rose gold. Lepas tu semua ni warna chrome lah. Yang depan dia ni warna chrome. Ni kita ada saiz 17 kak. Kita ada saiz 17. Berat 9.19, saiz 17. Harga dia ni RM2,858 yang ni. Saiz 17 kak kita ada. Saiz 17. Harga dia RM2,858. Akak Aisyah, untuk trade in, akak boleh WhatsApp admin tau. Dekat bawah ni kita ada pin. Kita ada pin nombor admin. Nanti akak WhatsApp admin. Akak WhatsApp admin, tanya harga trade in berapa tau. Nanti admin akan bagi detail lah trade in harga berapa. Okay, next kita ada cincin LV. Mana yang mencari cincin LV? Kita ada ni akak, cincin LV ni design padu tau. Design padu, boleh resize ni. Dia boleh resize. Cincin LV ada chrome putih. Dekat huruf L ni ada chrome putih. Berat 1.42. Berat 1.42. Saiz 19. Saiz 19 yang ni akak, boleh resize. Boleh besarkan, boleh kecilkan. Harga dia ni RM441. RM441 cincin LV yang ni. Okay, next kita ada rantai tangan koko. Rantai tangan koko yang ni panjang 17.5. Panjang 17.5, lebar 0.6. Lebar 0.6, panjang 17.5, design kosong lah. Rantai tangan koko, design kosong, ada satu kipas dekat ujung dia ni. Yang ni berat dia 4.39. Mana yang mencari rantai tangan koko yang bajet-bajet. Yang bajet-bajet ni kita ada akak. Harga dia yang ni RM1,365 akak. RM1,365. Panjang 17.5, boleh potong. Kalau akak pakai 16cm ke 15.5, boleh potong tau. Lebar 0.6 yang ni. Lebar 0.6. Harga dia RM1,365. Kalau akak berminat, boleh screenshot. Ataupun akak nak terus WhatsApp admin pun boleh lah. Nak log dalam live boleh. Nak log dalam live boleh log berserta harga. Ataupun nak screenshot dan WhatsApp admin pun boleh akak. Okay, next kita ada cincin cincin bunga clover. Yang ni pun design padu. Boleh resize, boleh kecilkan, boleh besarkan yang ni. Berat 1.36, berat 1.36, saiz 21. Boleh besarkan tau. Kalau akak pakai saiz 23 ke 24, boleh besarkan. Nak kecilkan pun boleh. Saiz 17, 18, nak kecilkan boleh. Harga dia yang ni RM422 akak. RM422 cincin bunga clover yang ni. Okay, next kita ada loket bajet. Kita ada loket bajet. Mana yang mencari huruf? Mana yang mencari loket huruf bajet-bajet? Ni kita ada huruf F. Huruf F berat 0.28. Berat 0.28. Harga dia ni RM87 akak. RM87. Berat 0.28. Harga dia RM87 yang ni. Lagi kita ada huruf W. Huruf W pun kita ada. Berat 0.27. Berat 0.27. Harga dia RM83. Kak boleh komen-komen nak cari huruf apa. Yang ni kita ada huruf W. Harga dia RM83 akak. RM83. Okay, next kita ada cincin bajet. Cincin minimalis. Yang ni pun design padu, boleh resize. Bahagian depan dia macam ni akak. Macam design sawo. Yang ni bahagian belakang dia, boleh resize tau yang ni. Nak besarkan sikit boleh yang ni. Okay, yang ni berat dia 0.77, saiz 17. Harga dia RM239. Cincin minimalis, cincin bajet 300. Tak sampai 300. Harga dia ni RM239. RM239 yang ni. Okay, next kita ada champeris. Kita ada champeris. Mana yang pengumpul-pengumpul cam dan bit Pandora. Yang ni kita ada kak. Kita ada champeris yang ni. Berat 1.76 champeris. Ada krom putih ni. Dekat line dia ni ada krom putih. Berat 1.76. Harga dia ni RM547 kak. RM547 champeris yang ni.
Okay, next cincin bunga ros. Cincin bunga ros yang ni pun boleh resize. Berat 1.76, saiz 18. Boleh resize lah, boleh besarkan, boleh kecilkan. Harga dia ni RM547. Kek ni punya bukan ada warna gold ke? Eh, warna krom. Kenapa? Kenapa gold kan? Okay, yang ni. Yang ni akak. Cincin bunga ros. Ada krom putih, boleh goldkan lah. Ada krom putih, boleh goldkan. STM ke ni? Kenapa jadi gitu? Cuci ke? Harga dia ni RM547 akak. RM547. Cuci ke? Ni tadi. Okay, next kita ada rantai tangan koko kait ataupun ada yang panggil rantai tangan koko lipan. Yang ni, yang ni panjang dia 17.5 kak. Panjang 17.5, 17.5. Ni bahagian belakang dia plain, bahagian belakang dia. Panjang 17.5, lebar dia 0.9. Lebar dia yang ni 0.9. Berat 7.37, harga dia yang ni. Harga dia RM2,292. Mana yang mencari rantai tangan bajet RM2,000? Bajet 2K ni kita ada kak. Harga dia RM2,292. Rantai tangan koko kait, rantai tangan koko lipan. Harga dia RM2,292. Okay kak, mana yang baru masuk live kita, minta tolong akak like dan share dulu. Minta tolong akak like dan share dulu. Harga emas kita hari ni RM311 per gram. Harga dah termasuk upah kak, 311 per gram. Harga dah termasuk upah. Okay, next kita ada rantai tangan Pandora. Rantai tangan Pandora panjang 16.5. Yang ni panjang dia 16.5. Ada satu kipas kat ujung dia. 16.5, berat 3.78. Harga dia kak RM1,175. Rantai tangan Pandora panjang 16.5. Kalau akak pakai 18cm ke 17cm, kena tambah ring lah kak. 17.5 ke 18cm, kena tambah ring dekat hujung dia. Boleh tambah ring tau. Harga dia RM1,175. Akak, hari ni harga emas kita RM311 per gram. Harga dah termasuk upah kak. RM311 per gram. Harga dah termasuk upah. Okay, next kita ada rantai tangan apa panggil ni? Sao ke kena? Yang bermasuk tu. Sao. Okey ni akak, kita ada rantai tangan sao. Rantai tangan sao. Padu ke? Paru-padu? Kosong ke? Panjang dia 19cm. Ini panjang 19cm sampai dekat ring dia ni. Sampai dekat ring panjang 19cm. Dia desain kosong tapi tebal lah kak. Kak tengok ni, dia punya sambungan dia pun tebal. Dia tebal. Walaupun dia kosong, boleh pakai harian tau sebab dia tebal. Sauh desain baru ni. Sauh dia desain baru. Plain lah. Plain. Desain plain yang ni. Okay, yang ni berat dia 12.41. Harga dia ni. Harga dia ni RM3,859. Rantai tangan sauh. Sauh desain barulah. Sauh desain baru. Panjang 19cm. Boleh potong lah. Kalau sampai dekat hujung ni 18cm. Sampai dekat ring 19cm. Harga dia ni RM3,859. Kalau berkenan nak screenshot pun boleh. Kalau malu nak log dalam live, boleh screenshot, nanti akak WhatsApp Amin lah. Screenshot dan WhatsApp Amin. Okay, yang ni kita ada cincin love. Cincin love, yang ni pun design padu, boleh resize. Berat 1.54. Berat 1.54, saiz 14. Harga dia ni RM478 akak. RM478 ni. Cincin bajet lah, cincin bajet, cincin minimalis. Yang ni bajet 500. Yang ni bajet 500, harga dia RM478. Okey, lagi kita ada cincin papan pasir tapi ni design kosong, design stamping. Dia tak boleh nak resize lah ni bahagian dalam dia.
Dia kosong, tak boleh nak resize. Kini kita ada size 13. Kalau akak memang pakai size 13, akak boleh lock lah sebab tak boleh resize. Berat 1.10. Berat 1.10. Harga dia yang ni, harga dia yang ni RM342. Size 13 lah yang ni. Okay, next kita ada cincin belah rotan yang tebal. Yang ni 4 gram akak. Yang ni 4 gram. Dia tebal tau. Dia tebal. Bentuk macam ada design bunga-bunga. Ada design bunga-bunga. Lepas ada design pasir sikit. Dia ada pasir sikit. Yang ni size 17 lah. Size 17. Berat 4.49. 4.49. Size 17. Harga dia yang ni RM1,396. RM1,396. Ini size 17. Kalau biasa akak pakai cincin fashion, cincin fashion akak pakai size 15-16, akak boleh grab lah. Boleh grab cincin belah rotan size 17. Biasanya cincin belah rotan dia kena ambil satu size besar lah. Kalau fashion size 16, belah rotan kena ambil size 17. Okay, lagi kita ada belah rotan yang kosong. Belah rotan yang stamping kosong, yang ni bagian dalam dia ada lekuk lah. Bagian dalam dia lekuk. Design pun macam ada design bentuk bunga-bunga sikit. Berat 0.88. Size 21 kita ada. Kita ada size 21. Berat 0.88. Harga dia ni RM273. Cincin belah rotan bajet. Cincin belah rotan bajet 300 yang ni. RM273. Macam dengar voice. Okay, yang ni pun cincin belah rotan yang bajet juga. Bajet 300. Design dia lain sikit lah daripada yang tadi. Yang ni pun kosong. Bagian dalam dia ada longkang, ada lekuk. Design dia macam ni akak. Yang ni berat dia 0.73. Size 12. Size 12 yang ni. Harga dia RM227 akak. RM227 yang ni. Okay, next kita ada cincin cincin ada dua love. Love dia pun warna krom. Yang ni pun sama warna krom juga. Ni cincin bajet lah. Cincin bajet 200 lebih yang ni. Berat 0.73. Size 16. Boleh resize. Harga dia RM227 yang ni akak. Okay, next kita ada loket huruf G. Huruf G yang ni. Huruf G. Berat 0.80, harga dia RM248 yang ni. Lagi kita ada huruf P. Huruf P yang ni berat 0.93, harga dia RM289 yang ni. Next kita ada loket love. Loket love yang ni, loket love gemuk, design diamond cut, ada krom putih. Depan belakang sama, design dia ada krom putih. Berat 1.49. Harga dia RM463 yang ni. Okay, next kita ada subang ring. Subang ring baby untuk setahun ke bawah. Berat 0.41. Harga dia RM127 akak. Subang ring baby. RM127 harga dia. Okay, next kita ada rantai tangan papan pasir. Rantai tangan papan pasir yang ni panjang dia 18 cm. Yang ni panjang 18 cm, lebar 0.5. Lebar 0.5, panjang 18 cm. Rantai tangan papan pasir, design kosong. Design kosong lah, berat 3.74. Yang ni harga dia akak. Harga dia RM1,163. RM1,163 harga dia. Okay, next kita ada rantai tangan ekor kucing. Yang ni panjang 18.5. Panjang 18.5 rantai tangan ekor kucing yang ni. Rantai tangan ekor kucing. Ada satu kipas juga dekat ujung. Berat 5.52. Harga dia ni RM1,716 akak. RM1,716. Rantai tangan ekor kucing. RM1,716 harga dia.
Okay, next kita ada rantai leher mesin. Rantai leher mesin panjang 44 cm. Yang ni panjang 44 cm. Kalau dewasa boleh pakai tapi singkat sikit. Kalau akak nak bagi budak pakai pun boleh yang ni. Budak boleh pakai. Panjang 44. Panjang 44, berat 2.83, panjang 44 cm. Harga dia yang ni RM880 akak. RM880 rantai leher mesin ni design padu tau. Design padu. Walaupun dia halus tapi dia padu. Harga dia RM880 yang ni. Okay, next kita ada rantai leher biji sawi. Yang ni pun design padu. Ada krom putih ni. Kalau akak tak nak krom putih, boleh golkan lah. Panjang 44 cm juga. Yang ni panjang dia 44 cm. Berat 4.51. Berat 4.51. Harga dia ni. Harga dia ni RM1,402. RM1,402. 1402. Rantai leher biji sawi yang ni. Okay, last rantai leher kita ada. Rantai leher lipan. Yang ni panjang 53 cm. Rantai leher lipan panjang 53 cm. Saya dewasa lah, dia desain pasir. Selang seli dia punya pasir dia. Panjang 53, berat 11.80. Harga dia yang ni akak RM3,669. RM3,669. Rantai leher lipan RM3,669. Waalaikumsalam juga akak Siti Maimun. Selamat pagi akak. Okey, yang ni kita ada cincin kerawang. Cincin kerawang berat 1.76. 1.76, saiz 12. Boleh resize tau. Boleh resize. Harga dia ni RM547. Okey, lagi satu cincin. Kita ada cincin love. Cincin love yang ni pun design padu. Boleh resize lah. Boleh resize. Berat 1.17. Saiz 17. Boleh resize. Harga dia ni RM363. Okay, last item kita ada subang. Last ni kita ada subang. Subang love. Subang love plain. Subang love licin. Berat 1.84, harga dia ni RM572. Yang ni dewasa lah pakai. Ha. Kalau budak pakai takut besar, ni saya dewasa. RM572 yang ni. Boleh? Ada tiga kan? Okey kak, sampai sini saja kak live kita. Mana yang dah join dah, terima kasih banyak kak. Kalau kak ada nak tanya apa-apa barang, kak boleh WhatsApp admin. Kalau akak nak awak in kedai pun boleh. Kita buka jam 9.30 pagi sehingga jam 6 petang. Hari-hari kita buka. Okey kak, sampai sini saja live kita. Bye-bye. Assalamualaikum.